رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Okay, I do the best. Haba khabar summa. Summa okay? Satu kali imam tania. Haba khabar summa. Last kali imam tania. Haba khabar summa. Memang kita cakap alhamdulillah, tapi kita semua hadirin dan hadirat macam-macam ada masalah. Kawin masalah, tak kawin masalah. Ada anak masalah, tak ada anak masalah. Ada duit masalah, tak ada duit masalah. Tambah bini masalah, tak tambah pun masalah. Dunia ini masalah, masalah. Betul ke tak? Allah subhanahu wa ta'ala bersabda dalam Quran, قُلْ مَتَاعُ الدُّنْيَا قَلِيلٌ. Kita enjoy dalam dunia sebentar. Tengok dalam surau ini, ada banyak orang tua. Jalan pun susah, sembahyang pun susah, belakang sakit, hati sakit, macam-macam hal. Betul kata? Ini nama dunia. Rasul sallallahu alaihi wasallam bila malak al-maut, Allah kasih dia arahan, kasih dia izin, turun ambil ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila malak al-maut datang jumpa Rasulullah, ya Rasulullah, nak dunia atau nak ar-rafiq al-a'la, atau nak Allah? Rasul jawab, saya nak ar-rafiq al-a'la. Kenapa? Allah bersabda dalam Quran, wal-akhiratu khairun wa abqa. Akhirat is baik for us. Tengok, orang macam-macam ada duit, rumah, kereta, banglo, bank balance, tapi umur tua 80 lebih, hidup dalam dunia pun susah. Kalau mudah tak apalah. Betul kata? Tengok Haji Abdul Manaf sana, malam ini rizki imam di surau ini. Baru imam sampai dari KK, semalam di KK, hari ini di sini, besok pun KL, lusa KL, after this di Malaka. Haji Abdul Manaf pun jalan susah, semayan pun susah. Betul Haji? Awak bawa imam sini, boleh imam kacau awak? Boleh? Boleh tak boleh? Boleh. Haji Abdul Manaf, Masya Allah, baca Quran bagus sama imam. Family dia pun sini, tapi dia bawa saya malam ini, mesti imam kacau dia. Betul? Suka? Haji Abdul Manaf, mana imam masjid? Imam, dia sama yang sini lima waktu? Dia sama yang? Okey. Kita ketawa. Imam tanya dia sama yang? Sama yang. Tapi kita dalam hukum Islam, bila kita sama yang lima waktu, kita pergi mana? Syurga atau neraka? Jawab. Brother Abdul Manaf semayang lima waktu, pergi syurga atau narak? Last kali, syurga atau narak? Dia pergi, tak pergi syurga. Imam okey tak okey? Semua dia macam mana? Ini imam sunnah atau imam syiah? No, imam ahlu sunnah wal jamaah. Imam Syarif cakap, brother Abdul Manaf ini tua, semayang lima waktu, tapi tak pergi syurga. Kenapa? Bukan saya, Allah. Betul kata? Demi Allah, dia Abdul Manaf tak masuk syurga. Ini. Kenapa? Dia orang tua. Orang tua tak boleh masuk syurga. Bila hari kiamat, bila kita masuk syurga, umur kita
33. Dia umur berapa? 60 lebih. Orang tua tak boleh masuk syurga. Rasul sallallahu alaihi wasallam sama satu perempuan minta Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya nak ikut pergi syurga." Rasulullah cakap, "Awak tak boleh masuk syurga." "Kenapa ya Rasulullah?" "Awak orang tua." Orang tua. Tu bila saya cakap dia tak masuk syurga, maksud saya dia tua. Insya-Allah bila kiamat muda, handsome, boleh masuk syurga. Jangan risau. Nanti hantar imam balik, ya. Muslimin muslimat. Allah Subhanahu wa taala bersabda, "Wa fis samaa'i rizqukum," rizki Allah atas. "Wa ma tu'adun," Allah janji, Allah dapat. "Fa wa rabbis samaa'i wal ardh," Allah sumpah. "فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ." Rizki kita macam kita cakap. Imam lahir Arab, keluarga Arab, jodoh Arab, rizki di Malaysia. Tapi Allah, saya tak fikir satu hari imam datang di Malaysia. Tapi pandai cakap Melayu, kan? Boleh tak? Boleh cakap Melayu, faham kan? Kenapa? Pandai makan durian, bang. Imam suka kasih ketawa-ketawa. Tadi kasih summa ketawa. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Kita ketawa pun dapat sedekah. Sekarang dalam surau ini, malam ini, demi Allah, malaikat turun. Allah Subhanahu wa taala nampak kita dan Allah tahu, tanya malaikat, "Ini imam datang dalam surau ini buat ceramah." Allah tahu. Lepas habis ceramah, habis summa, Allah kasih kita summa hadirin hadirat maghfira dan rahmat. Demi Allah, Allah Subhanahu wa taala ghafurur rahim. Awa bila umur muda, sekarang sudah tua, apa you buat bila zaman muda? Dosa, mistake, anything you do dosa. Demi Allah, malam ini Allah maafkan awa. Muslimin muslimat, kita dapat ujian dari Allah Subhanahu wa taala. 2 tahun wabak corona, wabak covid, di Makkah pun susah, Madinah pun susah, semua dunia susah, betul ke tak? Sama yang pun susah, betul tak? Tapi saya nak tanya satu soalan imam, awak imam sini kan? Satu soalan, kalau awak tipu sama saya, sakit perut. Semua tengok hadirin hadirat dalam surau penuh, betul ke tak? Betul. Saya mau tanya, sama yang subuh macam ini penuh? Allahu Akbar. Kenapa? Baru kita habis sama yang tarawih 8 rakaat, betul? Sekarang saya kacau imam ini. Imam, baru kita habis 8 rakaat, habis tarawih, dapat pahala atau dosa? Dia cakap pahala. Okey. Tanya hadirin hadirat, habis baru 8 rakaat sembahyang sama imam, dapat pahala atau dosa? Last kali, pahala atau dosa? Okey, lepas ini awak sini dicakap kita dapat dosa. Summa fikir ini imam banyak pusing-pusing kan? Muslimin muslimat, kita sembahyang apa tadi? Sunnat tarawih. Dengar, kita sembahyang sunat tarawih. Tapi orang sembahyang sunat tarawih satu Ramadan sampai malam takbir tak pernah miss. Tapi dapat dosa. Macam mana ya imam? Sembahyang sunat tapi fardu, zuhur, asar miss, fajr kadang-kadang pray. Kalau awak manusia sembahyang tarawih tapi tinggal fardu, account awak no good.
Kenapa awak semayang sunnah tapi tinggal fardu? Kita sayang Allah dan Rasul? Jawab. Dua tiga orang lain. Sayang Allah dan Rasul? Sayang. Semayang lima waktu betul-betul? Kurang. Rasul sallallahu alaihi wasallam bila pergi malam Isra Mi'raj jumpa Allah, dapat arahan untuk umat dia. Allah cakap sama Rasulullah, umat awak ya Rasulullah, semayang satu hari 50 waktu. Rasulullah turun, dapat arahan, turun jumpa Nabi Allah Musa. Ya Rasulullah, apa Allah kasih arahan? Umat awak semayang satu hari 50 waktu. Ya Rasulullah, balik minta Allah tolong, umat awak tak boleh semayang 50 waktu. Rasulullah balik minta 40, 30, 20 sampai 50 pun. Nabi Allah Musa cakap, ya Rasulullah, pergi minta umat awak tak boleh semayang pun 5 waktu. Ada manusia pun 5 waktu pun susah semayang. Awak tak pernah jumpa Rasulullah, imam pun tak pernah jumpa Rasulullah. Kita semua nak hari kiamat satu barang. Allah Subhanahu wa taala bersabda dalam Quran, yauma idin, hari waktu kiamat, yauma idin la tanfa'u syafa'ah. Itu masa bila hari kiamat syafaat tak boleh tolong awak, tak boleh dapat syafaat. Kenapa? Yawma idin la tanfa'u syafa'atu illa man saja, illa man adhina lahur rahman. Syafaat memang Rasulullah kasih kita syafaat, tapi siapa izinkan? Allah. يوم إذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. رسول الله tolong, tapi izin Allah. Kita nak syafaat tapi Allah semayang susah. Continue boleh ma? Sekiranya kita nak syafaat tapi semayang lima waktu susah, tak boleh. Awak tak pernah jumpa Rasulullah. Bila kita ardal mahsyar, Rasulullah cakap, ya Allah, umat saya, umat saya. Tapi macam mana kita jumpa Rasulullah? Rasulullah tak pernah kita tengok dia. Macam mana Rasulullah kenal kita? Kalau awak manusia lelaki atau perempuan, semayang dari kaki awak ada nur keluar, ada cahaya keluar. Bila ummah-ummah summa ikut Nabi Allah Adam, Musa, Isa, Ayub, Sulaiman, summa Nabi, ada umat dia. Bila kita jalan dari kaki kita ada nur keluar. Itu Rasulullah cakap, mari-mari awak umat saya. Kenapa? Sebab kita sembahyang lima waktu. Demi Allah, sumpah Allah, kalau nak hidup baik dalam dunia, jangan tinggal semayang. Jangan tinggal semayang. Kalau you nak suami baik, suami handsome macam saya, kalau nak suami salih, kalau nak isteri salihah, kalau nak zuriya salihah, Allahu Akbar. Semayang lima waktu. Bila malakul maut ambil ruh Rasulullah, last kali Rasulullah cakap, semayang, semayang, semayang. Awak sini difikir, besok awak mati dalam kubur, awak satu orang. Isteri nak syurga, Allahu Akbar lima waktu, ta'at suami, ta'at suami. Untuk perempuan, kita Allahu Akbar lima waktu. Walaupun kita sakit, tak boleh ambil wuduk, kita tayammum. Tak boleh, tak payah wuduk, sembahyang. Sembahyang, Allah cakap dalam Quran, inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. No, ani
uzur for praying only bila perempuan uzur saja atau orang gila atau manusia pergi koma, itu lain kes. Tapi kita sehat afiat, kita mesti sembahyang. Sakit tanpa, tapi sembahyang. Walaupun dalam rumah, sembahyang. Ini wasiat imam malam ini. Boleh kita continue witir? InsyaAllah lepas di sunuh, lusa ada program sama imam, kita continue lain. Kita pun kacau orang lain. Hari ini kacau Abdul Manaf sama imam, tapi hati-hati sama imam. Bi sunu lusa ay kacau lain orang. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Jangan marah aja ya.